member of Hitman. Kan gambar kau tak ada pula. Tak kisah ini. Pasal dia 360. Kalau dulu ialah. Saya ada. Ada. Saya ada gambar ni cukup mahal, gambar pisang ni. Ha? Ada gambar pisang ni okey. Dapat gambar pisang tu. Laju turun eh. Ya, laju. Pelan-pelan bang. Boleh? Pelan-pelan. Man-man. Ha. Berhenti cakap je. Kita semua berhenti. Kita semua berhenti. Kita berhenti kat corner tu bahaya lah. Okay, berhenti dulu Kona. Ah. Buat tu. Ah. Ui, curam ni. Wah. Ada kelandai apa? Ui, ni kona mauk ni tak masuk. Ush.